Bạn chọc rồi. Bà hồi đòn lắm. Go
Wah, dah mau pink bub. Trump ni kan. Lep jeung ah. Lah lang lang ni. Kepingan ini orang bercekut nih. Mari bro cak. Cak mana? Si si ya. Si cuk cak. Kena beli ke dalam. Boleh. Nama sih urut lah ya. Wah urut sebab